TV, KPM. Wah, dah masak buah mangga aku. Alhamdulillah. Semoga buah mangga aku ni terus besar dan membesar. Ha. Ha, tak sabar Awai. rasanya. Besar, besar. Saya tak puas hati ni. Kenapa pokok masuk kawasan rumah saya ni? Alah, bukan banyak pun. Sikit je. Ah, tak nak, tak nak, tak nak. Sikit ke banyak ke semak lah. Alah, bukan awak seorang bayar cukai. Saya pun bayar cukai. Eh, hey, kenapa ni? Kenapa ni? Bertenang, bertenang. Jangan bergaduh. Kita kena hormat antara satu sama lain. Kena ikut undang-undang yang kita dah ada. Hmm. Kalau dengar dia, cikgu, minta maaf maaflah yes. cikgu, ya? Ya. Hmm. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke slot menengah atas bersama dengan saya, Lokman Hakim. Sebelum itu, seperti biasa, di mana jua kita berada, ke mana pun kita hendak pergi, tolong terus jaga dan patuhi SOP dengan memakai pelitup separuh muka. Yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal. Dan paling penting, terus pakai cecair pembasmi kuman untuk sama-sama kita membendung penularan wabak COVID-19. Baiklah, bersama dengan kita hari ini, seorang cikgu yang cukup luas pengalamannya iaitu Cikgu Muhammad Zazali. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Cikgu? Sihat alhamdulillah Hakim. Cikgu dari sekolah? Saya dari SMK Suria Perdana Batu Pahat Johor. Hmm. Okay, yes, Orang jauh Cikgu. Sikit jauh. Sikit jauh ya. Ha, sikit okay. jauh. Baik. Terima kasih kepada Cikgu Muhammad Zazali kerana sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Baik cikgu sebelum kita nak uh, sembang lebih panjang okay. apa kata kita buat SOP dulu? Boleh? Okay, saya pakai dulu cecair pembasmi kuman ni. Okay, boleh. Uh, kemudian jemput cikgu pula pakai. Bukan apa sebab kita kadang-kadang pegang macam-macam jadi mudah-mudahan bila kita pakai cecair pembasmi kuman ini dapat menghindarkan kita daripada dijangkiti uh, wabak COVID-19 ini. Baik cikgu. Ya, saya ya. fahamkan kita tidak berdua. Betul. Uh, kita bersama dengan murid-murid lain di talian. Jadi jom ya, kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Ya, dia. Murid-murid kita yang segak, kacak, lagi cantik. Apa khabar semua? Sihat ke? Okey. Baik. Boleh tak kenalkan nama anda? Bermula dengan Izian. Silakan Izian. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Izian Emilia binti Zainizam. Boleh panggil saya Izian. Oh, amboi Izan. Matchinglah tudung dengan sofa belakang. Hitam, ya? Eh? Tudung hitam tak apa? Jangan hatinya hitam. Betul tak, Izan? Baik, yang kedua. Alia, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Siti Nur Alia. Boleh panggil saya Alia. Okey, baik. Terima kasih kepada Alia. Kenapa ramai tudung hitam hari ini, cikgu? Ha, mungkin dah berpakat, rasanya. Ya, yeah. yeah. baik. Seterusnya, Syahmi. Silakan Syahmi. Assalamualaikum. Ya. nama saya Muhammad Izzan Syahmi bin Samsudin. Uh, boleh panggil saya Syahmi. Okey, Syahmi pun berbaju hitam. Seterusnya Aiman. Silakan Aiman. Hai, assalamualaikum semua. Nama saya Muhammad Nur Aiman bin Sudani. Panggil dia saya Aiman. Hmm, ataupun panjangnya Aiman tak kisah ya. <laughs> Baik, terima kasih kepada Aiman. Seterusnya Uh, Izul Islam. Ah, uh, hai. Nama saya Muhammad Izul Islam bin Abdullah. Boleh panggil Izul. Okey, terima kasih kepada Izul dan yang terakhir kita ada Atika. Silakan. Assalamualaikum. Oh, Salam asalam. sejahtera. Uh, nama saya Nur Syazana ni Atika. Mm -hmm. Boleh panggil saya Nani. Okey baik terima kasih kepada semua murid dalam talian kita yang sudi bersama dengan kita semua pada hari ini dan juga anda yang menonton dari rumah. Baik cikgu, yes, ramai saya. yang tertanya sebenarnya Betul. apakah uh, kaitan gimmick kita sebentar tadi dengan mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini. Okey sebenarnya Hakim dan juga kepada semua yang berada di rumah, okey murid-murid semua, hmm. sebenarnya perkaitan uh, gimmick tadi dengan pelajaran kita pada hari ini ialah bagaimana kita nak menjadikan diri kita ini seorang yang patuh kepada undang-undang. Hmm. Ha, jadi sebab itu hari ini sebenarnya kita akan sama-sama mendalami tentang sistem perundangan Islam. Yeah. Jadi nak tak nak semua orang kena jaga undang-undang, kena patuh undang-undang dan kena ikut semua perundangan yang dah ditetapkan khususnya yang Allah dah tetapkan. Ya okay. yeah, betul cikgu sebab kita duduk ini bukan seorang cikgu kan. Yeah, kita betul. hidup bermasyarakat sudah betul. pasti ada undang-undang yang perlu kita patuhi. Betul. Baik, Cikgu. Setuju. Uh, saya rasa ramai dah tak sabar untuk mulakan kelas bersama dengan Cikgu tentang mata pelajaran tasawur Islam ini. Mm -hmm. Tetapi kita rehat seketika. Boleh, Cikgu? Boleh. Uh, jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam slot menengah atas. Sistem perundangan Islam ini satu sistem yang mendidik manusia dia bukan saja menghukum tapi kan dia juga hukuman dan memberi keinsafan siapa yang insaf pelaku jenayah ke sudah pasti pelaku dan masyarakat macam mana tu bila hukuman dilaksanakan pelaku insaf yang salahnya, dan kita pula rasa takut kalau dihukum macam pelaku tu bila memang dia didapati bersalah Didik TV KPM TV KPM Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Muhammad Zazali Muhammad Zain Ketua panitia Tasawur Islam Sekolah Menengah Kebangsaan Suria, Perdana Batu Pahat, Johor dan murid-murid dalam talian kita juga anda yang menonton dari rumah. Baik cikgu. Yes, apakah kita punya objektif pembelajaran pada hari ini? Okey baik Hakim dan juga kepada semua murid yang berada di studio dan di rumah, si hari ini apa yang kita nak capai Hakim? dan semua murid ialah yang pertama kita nak menyatakan maksud sistem perundangan Islam. Yang bertepatan dengan syarat, yeah. okay, itu yang pertama. Okay, yang kedua kita akan harap murid dapat menerangkan tiga macam sistem perundangan Islam dalam kehidupan. Okay, yang ketiga kita harap sangat murid dapat menjelaskan tiga kelebihan mengimplementasikan sistem perundangan Islam. Dan keempat kita harap pada akhir pembelajaran ini, okay, murid-murid akan dapat menguraikan tiga implikasi mengabaikan sistem perundangan Islam dalam kehidupan. Ini mm. yang kena capai sebenarnya hakim. Okey ustaz, mana kata siapa yang fokus dalam kelas kita akan faham tentang tiga perkara ini, tiga Empat. objektif ini. Empat Aa, objektif ini. Terima okay. saya ustaz. Okey ustaz, uh, apakah yang dimaksudkan dengan uh, sistem perundangan Islam? Okey betul. Yeah. Jadi sebelum kita nak memahami konteks sebenar sistem perundangan Islam, yeah. kita kena tahu dia punya uh, maksud. Mm -hmm. Tapi untuk itu hakim, yeah. apa kata kita saksikan video yang dah disediakan untuk bantu pembelajaran kita pada hari ini. Okey, jom kita saksikan video yang telah disediakan. Aduh, macam mana nak tahu apa dia maksud perundangan Islam ni? Peninglah. Ada banyak kod yang kena selesaikan. Pening ni. Yang sini demi kebahagiaan. Yang sini pula hukum yang ditetapkan. Yang situ pula semua aspek kehidupan. Dan yang sana pula kepada manusia pening ni. Kawan-kawan, bantu saya untuk rungkaikan semua kod-kod ini. Saya keliru. Keliru saya. Bantu saya, ya? Hmm, bantu saya. ya. Siapa cikgu tu, cikgu? Ah, itu kawan kita nama dia Nur Syah Oh, yeah. okey. Baik, Ustazah. Eh, Ustazah pula. Ustazah, Ustazah mana pula lelaki <laughs> ini? Dia pakai tudung, eh? Okey, Ustaz. Uh, apakah yang dimaksudkan dengan sebenarnya tentang sistem perundangan Islam. Okey, sebenarnya hakim, kalau hmm. kita tengok video tadi, a Syahmi, yeah. dia keliru tentang macam mana nak a uh, merungkai frasa-frasa hmm. uh, yang ada dalam maksud sistem perundangan Islam. Hmm. Jadi, kalau ingat balik, uh, tadi Syahmi ada bagi tahu kita beberapa frasa. Okey, frasa yang pertama ialah demi kebahagiaan, frasa yang kedua ialah hukum yang ditetapkan hmm. dan frasa yang ketiga ialah semua aspek kehidupan dan yang keempat ialah kepada manusia. manusia. Jadi hakim, kita nak buat sedikit aktiviti. Boleh boleh. Boleh cikgu. cikgu. Ah okey. Kita minta semua murid yang berada di studio dan hmm. yang berada di rumah kita cuba nak bantu Syami okay. untuk cari maksud sebenar tentang sistem perundangan Islam. Yeah. Boleh. Okey, okay, kalau kita tengok tadi Syami ada sebut beberapa kata kunci. Okey, ah so ini kata kuncinya. Okey, jadi saya minta tolong Hakim bersama-sama dengan kawan-kawan kita untuk uh, lunaskan uh, yeah. bantuan kepada Syahmi. Hmm. Kita nak susun mana yang frasa satu, mana yang frasa dua, mana yang frasa tiga dan mana yang frasa yeah. empat. Kawan-kawan bolehkah kita bantu kawan kita yang lain tu? Kalau boleh tunjuk sikit. boleh. Okay, okay. terbaik terima kasih. Okey, so kita ada satu minit okay. untuk kita susun frasa ini ikut susunan yang sebenar. Yang okay. pertama, kedua, ketiga dan minggu yang keempat. Okay. Baik, baik, boleh cikgu. Okey, boleh. Hakim, jom okay. kita mulakan. Kita baik. minta tolong Hakim tolong buatkan. Boleh? Ya. Eh. Okay. Okay. Cari Hakim tampal, susun. Hmm. Ha, okey. Okey. Kui bijaklah Hakim. Ha, cikgu. Barulah dikatakan Hakim yang arif lagi bijaksana. Baru <laughs> oh, nak cakap cikgu. Okay. <laughs> Saya dah tahu dah. Ha. Ha, okay. bagus. Okey, cikgu. Saya ha. dah siap. Okey. Okey, kawan-kawan dah siap ke? Yang lain dalam talian. Dah bersedia ya? Okey, jom. Sama-sama kita tunjukkan di hadapan kamera. Boleh cikgu saya tunjukkan? Okey, ha. Ah. Okey, satu, dua, tiga. Okey. Anda di dalam talian pun boleh tunjukkan di hadapan kamera. Okey. Okey, ah. Alia. Ada tak Alia? Alia, Alia, Alia tinggi dah. sikit Alia. Dia mana-mana dengan Hakim. Nampak sebenarnya. muka anda saja depan sikit ada anda punya apa tu okey baik betul ke cikgu ustaz eh, ustazah lagi ustaz aku nak lari dah <laughs> dengan aku ustazah ni <laughs> okay, betul, ustaz, betul. Eh? ha betul hukum yang ditetapkan kepada manusia semua aspek kehidupan dan demi kebahagiaan okey okay, yeah. tahniah kepada hakim dan juga kepada semua murid yang berada di studio dan juga di rumah okey okey sebenarnya ya yeah, ustaz kita baru jumpa frasa. kita nak tahu maksud sebenar sistem perundangan Islam jadi saya minta tolong Daripada semua murid yang berada di studio bersama-sama kita ini... Ya. siapa yang boleh bantu saya untuk dapatkan uh, maksud sebenar sistem perundangan Islam? Okey, siapa yang nak bantu ustaz? Sila angkat tangan. Ha, Okey, Alia silakan. Hmm. Saya Alia, saya ingin menjawab. Hukum-hukum yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada manusia dalam pelbagai aspek kehidupan seperti syariat akidah demi kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Betul, Kau Oh, tepatlah. Hakim. Yeah. Sama macam awak lah. Bijaksana. Alhamdulillah. Okay. Alia Al-Hakim. Okey. So <laughs> tadi sebenarnya Alia yeah. dah bagi tahu kita, dah maklumkan kepada kita maksud sebenar tentang sistem perundangan Islam. Islam. Okey. Kalau tengok, tadi Alia bagi tahu ialah hukum yang ditetapkan kepada manusia. Okey. Bila kita tengok maksud ni Hakim, mm -hmm kita akan tanya hukum ni siapa yang tetapkan ya yeah. ha siapa Hakim? Allah Allah Subhanahuwataala mm -hmm. tu saya kata mm -hmm. arif lagi bijak sana <laughs> tanya okey so kepada manusia mm -hmm. dalam semua aspek kehidupan okey aspek itu aspek apa okey yeah. so kita ada aspek akidah mm -hmm. syariat ibadat akhlak munakahat dan juga jenayah ya yeah. ha, sebab itulah perundangan Islam ni lengkap okey ha, sebab dia cover ataupun dia dia jaga semua aspek-aspek uh, ini Dalam kehidupan kita dan hmm. Yang paling penting Kita buat uh, perundangan Islam ni Ialah untuk kebahagiaan hidup Kehidupan di mana hmm. uh, So, kehidupan di mana Kehidupan di dunia Dan kehidupan di akhirat, akhirat. Okay, Itulah maksud sebenar Sistem perundangan Islam hmm. Bagaimana setakat ni murid dalam talian Faham ke? Boleh kita teruskan? Eh, ada orang angkat tangan okay. okay, siapa tu? Silakan Aiman Okay, saya nak. Boleh saya bertanya? Boleh imam dalam masalah kalau masuk tu kita jawab peraturan yang ditetapkan kepada manusia yang dicipta oleh Allah dalam semua aspek kehidupan untuk kebahagiaan hidup. Boleh diterima tak? Ah, dia terbalik ustaz. sikit je. Yeah. Ha -ha. Boleh, Aiman. Tak ada masalah. Sebab frasa-frasa itu -frasa ataupun isi penting maksud perundangan Islam tu masih lagi ada. Hmm. Ha, kalau tak ada, ha, mungkin itu silap. Contoh, yeah. kalau dia kata ha, hukum yang ditetapkan kepada hmm. manusia hmm. untuk kebahagiaan hidup. Ha, yeah. Itu mungkin ada kesilapan sedikit sebab hmm. tidak ada aspek kehidupan. Hmm. Tanya Aiman. Yeah, tanya Aiman. Aiman, tahu tak apa persamaan kita, Aiman? Perasan tak? Perasan tak? Handsome Ya, yeah, betul. Dua-dua handsome. <laughs> Rambut terpacat, cikgu. <laughs> Okey, Iman. Tahniah. Eh. Okey, cikgu. Itu tentang uh, maksud sistem perundangan Islam. Ya, yeah, betul. Uh, apakah matlamat sistem perundangan Islam, okay. cikgu? Tapi sebelum tu Hakim, okay. sebelum kita bergerak ke tempat yang seterusnya, okay. kita cuba nak tengok betul ke tidak murid-murid kita, kawan-kawan kita ni faham atau tidak tentang maksud sistem perundangan okay. Islam. Boleh boleh cikgu. Okey, sekarang saya nak buka kepada calon-calon uh, cemerlang tasawur Islam yeah. tahun 2021. Okey. Siapa boleh jelaskan kepada saya maksud sebenar sistem perundangan Islam? Okey. Siapa yang nak bantu ustaz, angkat tangan? Okey, siapa tu Syahmi? Ya, yeah, Syahmi. Silakan Syahmi. Boleh boleh saya menjawab? Boleh, boleh. Silakan. Okey, uh, hukum hukum-hukum yang Allah SWT tetapkan kepada manusia merangkumi pelbagai aspek kehidupan seperti akidah, syariat, jenayah demi kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Hmm. Ah, nampak tak? Betul, Syami staz. pun ada persamaan dengan Hakim. Yeah. Handsome dan bijaksana. Bijak <laughs> okay. Tanya Syami. Okay. Tanya Ini Syami. ialah maksud sebenar sistem perundangan Islam. Cuma hmm. saya nak tanya juga kepada murid-murid, okay, kepada murid-murid cemerlang kita, apa maksud kebahagiaan kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat ni. Ah, apa maksud kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat? Okay, siapa, siapa boleh yang tolong nak saya? Jawab, selangkat tangan. Okey, silakan Izian. Saya nak cuba menjawab. Okey, silakan. Hidup di dunia ni hidup kita akan lebih tenang, tiada ancaman ataupun pergaduhan. Di akhirat pula kita akan dimasukkan ke dalam syurga. Yeah. Alhamdulillah. Tenang tu penting tu. Betul. Betul <laughs> Ustaz so, eh. Itulah dia sebenarnya kebahagiaan yang kita nak capai di dunia dan di akhirat. Ya. Yeah. Ha, itulah sebab itulah, Hakim, perundangan Islam ditetapkan untuk menjamin kehidupan kita ni bahagia dunia dan bahagia di akhirat. akhirat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tahniah kepada Izan okay. atas jawapan. Eh Hakim kita lupa letak ganjaran tu. Ha betul lah. Ah ha, okey letak kat okay. Izan. Izan eh Izan yang ha. mana eh? Uh, yang Izan. cantik. Yang mana yang ni? Ha, uh, ustaz, Biru. Uh, ha. Biru. Ha? Okey itu. Okey. Terima kasih. Okay. Ha okey. Dan ni Okey. Dan juga apa Shahmi dengan Aiman eh. Ya betul. Okey cikgu, uh, ustaz boleh teruskan yang seterusnya. Okey. Untuk pergi yang seterusnya kita akan sama-sama uh, faham tentang matlamat sistem perundangan Islam. Okey. Jadi untuk memahami ataupun untuk membantu kita memahami matlamat sistem perundangan Islam Okey, boleh tak kita tengok video yang telah disediakan? Okey. Video Syair, Hakim. Jom kita saksikan video yang telah disediakan. Hidupnya insan Perlu peraturan Matlamat ampuh hapus keburukan jaga agama diabai jangan buktinya cinta kepada Tuhan nyawa manusia bukan cagaran Pelihara ia dari kesaliman Akal dijaga kekal kewarasan Kelah dirimu dalam pedoman Zina bukan satu permainan Satu keturunan, kayalah harta itu impian, perlu dipagar dari kemudaratan. Hebatlah murid-murid ustaz ni. Serupa ha. boleh. Ha, Alhamdulillah. Berlakon boleh, bersyair boleh. Yeah. Hmm. Siapa nama ustaz yang nama tadi tu? Nama dia tu ialah Alia Syafiqa. Alia Syafiqa. Yeah, Okey. Terima kasih yeah. kepada Alia. Alhamdulillah. Okey. Yeah. So tadi ialah syair yang didendangkan oleh Alia Syafiqa yang berkaitan tentang matlamat sistem perundangan Islam. Jadi dalam bait-bait syair tu tadi sebenarnya ada isi-isi penting yang perlu diberikan perhatian kepada yeah. semua murid untuk kita faham apa dia matlamat sistem perundangan Islam. -hmm. Mm Okey, boleh Hakim? Boleh Ustaz. Dah ready? Ya. Yeah. Dah sedia eh? Okey. Kita pergi uh, rangkap yang pertama. Okey, rangkap pertama ni ini ialah syair yang dilancarkan oleh Alia tadi. Jadi kita nak minta bantuan daripada semua murid calon cemerlang SPM di studio dan di rumah cuba kenal pasti uh, apa isi-isi penting yang ada dalam rangkap pertama. Yeah. Kita buka. Hakim, okay, boleh? Boleh, boleh Ustaz. Okey, kita buka. Siapa yang nak cuba bantu kami untuk kenal pasti apa isi penting dalam rangkap yang pertama? Okey, siapa yang nak bantu Ustaz, sila angkat tangan. Ha, Okey, silakan. Nani. Saya Nani. Saya nak mencuba mencabut. Okey, silakan. Um, menjaga agama daripada perbuatan yang boleh merosakkan agama seperti syirik, atau menyamakan Allah dengan makhluk. Alhamdulillah. Hmm. Tahniah Nani. Betul, Ustaz, Betul. Okay, Apa lagi ni, Hakim? kita bagi dia ganjaran di situ. Satu terbaik untuk Aa, ah, Nani. Alhamdulillah. So dekat sini, jadi kalau tengok isi penting dalam rangkap yang pertama ialah kita kena jaga ataupun pelihara agama. Ya. Yeah. Itu yang wajib. Yang pertama. Okey, kita pergi Ah, rangkap yang kedua pula. Okey, sama juga Hakim, kita nak minta bantuan daripada calon-calon cemerlang -calon untuk bantu kawan-kawan yang lain. Kenal pasti isi penting dalam rangkap yang kedua. Okey, siapa okay. yang nak bantu Ustaz? Sila angkat tangan. Okey, silakan Izul Islam. Uh, saya nak cuba menjawab eh. Okey, boleh-boleh. Okey. Um, uh, isi penting yang ada pada rangkap yang kedua adalah memelihara nyawa. Okay, masuk memelihara nyawa ni adalah memelihara nyawa daripada perbuatan yang boleh mengancam keselamatan diri. Um, sebagai contoh elak bunuh diri, jaga kesihatan diri. Hmm. Manakala mm. pada langkah seterusnya adalah akal. Memelihara akal daripada perbuatan yang boleh merosakkan akal fikiran kita. Sebagai contoh uh, minum arak dan mengambil dadah. Okay, mm. sekian. Oh, alhamdulillah. alhamdulillah Betul Ustaz? Betul sangat okay. Lengkap betul jawapan itu Tahniah Satu terbaik Izo. untuk Izzul Alhamdulillah okay, Izzul di sini ya eh? Ya betul Okey okay. Rangkap yang ketiga pula Sama juga Hakim okay, mm -hmm. Kita nak minta bantuan kawan-kawan yang cemerlang Untuk bantu kawan-kawan lain Untuk jadi lebih cemerlang Okey okay, Siapa boleh cuba Cari isi penting rangkap ketiga Okey okay. itu dia Wah Alia laju angkat tangan Ustaz <laughs> Silakan Alia Isi penting yang ada pada rangkap ketiga ialah Men, menjaga keturunan dengan berkahwin, mm -hmm. mengharamkan LGBT, hubungan sejenis dan sumbang mahram dan memelihara, memelihara harta dengan mencari harta yang halal. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Betul Ustaz? Lengkap tak pakej tu? Lengkap Ustaz. Ha, awak tengok siapa? Pakej orang ke pakej jawapan? Jawapan Ustaz. <laughs> Okey. Okay. Tahniah Betul, Alia. Terima kasih. Okay. Kita okay. beri ganjaran kepada Alia. Alia. Alhamdulillah. Okey. Jadi? Okay. Dekat sini uh, Hakim sebenarnya Murid-murid ya, di rumah dan juga di studio mm -hmm. Ini ialah isi-isi penting yang ada Dekat dalam syair yang didirikan Oleh adik Alia Syafiqah yeah. Yang berkaitan dengan matlamat Sistem perundangan Islam okay, Kita ada lima Saya ulang balik, kita ada pelihara agama mm -hmm. Pelihara nyawa Pelihara harta, pelihara keturunan Dan pelihara akal mm. okay, boleh? Ha, Tapi saya nak minta Bantuan kepada kawan kita yang cemerlang ni. Ha, yeah. yang cemerlang ni. Siapa boleh bantu saya? Jelaskan lagi sekali lagi lebih, lebih lebih sempurna, lebih lengkap. Apakah matlamat tiga matlamat sistem perundangan Islam? Okey. Tiga je. Ha, ha, tiga saja. Siapa yang nak jawab selangkat tangan? Untuk yang ketiga matlamat tersebut, tiga matlamat sistem perundangan yeah. Islam. Siapa yang nak bantu ustaz? Selangkat tangan. Ada siapa kawan? Hmm. Mungkin Aiman? Aiman boleh Aiman? Atau siapa yang ada kaitan. Okey, okay, silakan Aiman. Silalah, Iman. Oh, Uwah, Iman. <laughs> macu. Maculah Man. Hebat. Okey Man, silakan. Okay. Uh, menjaga agama daripada yeah. perbuatan yang boleh merosakkan agama seperti syirik atau menyamakan Allah dengan makhluk lain. Ya. Yeah. Betul. Hey, <laughs> sebab anda macu saya bagi satu terbaik untuk anda Aiman. Oh, pilih kasih okay. ni. Yang macu <laughs> je awak bagi. Okey, okay. ada lagi. Ada lagi Aiman. Oke, okay, good job. Tahniah. Terima kasih okay. Aiman. Jadi itu sebenarnya matlamat sistem perundangan Islam. Tapi sebenarnya Hakim, mm -hmm. dalam perundangan Islam, sebenarnya Islam telah menetapkan kita kena jaga nyawa. Islam telah menetapkan Islam akan menjaga nyawa semua orang. Ya. Yeah. semua orang diharamkan bunuh diri ataupun membuat aktiviti-aktiviti yang boleh merosakkan diri ataupun mencederakan diri. Mm. Islam pun suruh kita jaga agama. Kan, jangan buat benda-benda yang tak patut buat saja apa yang Allah suruh buat saja apa yang Allah perintahkan jangan langgar apa yang Allah dah tetapkan hmm. ha, okey yang ketiga ialah menjaga akal ha, sebab kadang-kadang ada murid-murid ni hakim yeah. dia kalau stres belajar dia buat apa sampai ada orang kata nak bunuh diri ha. sampai buat benda yang boleh memabukkan betul hmm. kenapa dia boleh mabuk sebab dia minum ya yeah, ha. betul ya sebab itulah Islam mengharamkan arak untuk menjaga Kewarasan akan fikiran. Hmm. Okey. Kalau jaga aa, keturunan, yeah. okey. Keturunan tu itu yang tadi Alia kata kena kahwin. Hmm. Ha, Hakim dah kahwin lagi? Ah, ha, kahwin dah, lagi dah. belum. Alhamdulillah. <laughs> okey. Ha, jadi maksudnya Islam menggalakkan untuk kita berkahwin supaya yeah. kita ada keturunan yang sah. Hmm. Kita tak nak ada unsur-unsur anak luar nikah, yeah. kan? Itu masalah bagi kita. Dan yang hmm. terakhir ni Hakim, ialah kita nak jaga harta. Sebab itu dalam Islam Hakim, murid-murid di rumah dan di studio dalam Islam kita memang disuruh untuk cari harta seberapa banyak hmm. yang boleh. Dengan syarat harta itu dicari dengan cara yang halal, yeah. dapatkan dia dengan cara yang halal dan gunakan dia dengan cara yang halal. Hmm. Tak boleh kita judi haram. Betul. Kalau lepas tu kita riba pun tak boleh Hakim. Memang yeah. tak boleh merompak pun tak boleh. Lagi tak boleh. Ya, tak <laughs> Betul. boleh. Jadi itulah sebenarnya. Kenapa Islam menetapkan perundangannya supaya hmm. dia mencapai lima matlamat maqasid syariah yang yeah. telah ditetapkan IDi Hakim. Okey, kita dah tahu dah tentang definisi sistem perundangan Islam dan juga matlamatnya. Banyak lagi yang ingin kita bicarakan bersama dengan cikgu ataupun ustaz kita, Ustaz Muhammad Zazali, tetapi kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah atas. Hmm, sistem perundangan Islam. Tajuk ni mesti ada kaitan dengan peraturan yang ada dalam kehidupan. Tak sabar nak tahu apa maklumat sebenar sistem perundangan Islam. Mesti ada kaitan dengan jaga agama, jaga akal dan jaga nyawa. Didik TV KPM Didik TV KPM masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Muhammad Zazali Muhammad Zain ketua panitia Tasawur Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Suria Perdana Batu Pahat Johor. Ustaz, ini saya tengok poster tentang apa ustaz? Oh Hakim, ini ialah poster tentang masalah-masalah uh, yang berlaku dalam masyarakat. Oh. Dan sebenarnya kita nak tahu adakah pendidikan Islam mampu selesaikan semua masalah-masalah ini. Ya. Yeah. Jadi untuk itu Hakim kita kena tahu kelebihan sistem perundangan Islam. Barulah kita tahu sama ada berjaya atau tidak untuk selesaikan masalah ini. Hmm. Boleh? Okey, boleh. Kita boleh teruskan? Boleh, Ustaz. Alhamdulillah. Okey, dalam poster tadi, saya ada bagi beberapa isi penting. Okey. Kita ada empat isi penting, aman, penindasan, akidah dan mentaati. Jadi saya nak minta tolong kepada kawan-kawan yang berada di studio dan di rumah kalau boleh. Okey, kita cuba cari apa perkaitan aman dengan ...kelebihan sistem perundangan Islam. Ya, yeah. eh, siapa boleh tolong saya? Okey. Siapa boleh bantu ustaz? Silang kat tangan. Okey, okay. okay. Izian. Izian. Silakan. Saya nak uh, cuba menjawab. Boleh? Uh, perundangan Islam ni uh, apabila dilaksanakan... dia akan membentuk sebuah masyarakat yang aman. Hmm? Maksudnya hidup kita ni uh, tanpa ketakutan dengan jenayah yang ada. Hmm. Alhamdulillah Betul. Itu dia jawapan Kita hidup dalam keadaan yang aman Dan kita takut untuk buat larangan Allah Tahniah yeah. Izan Bagus-bagus Bagus. Satu terbaik Aa, untuk Izan Abang Hakim bagi reward kat situ yeah. ha -ha. Ya, Abang pun abang lah okay. Jadi apa kata kunci yang kedua tadi Ialah penindasan okay, Apa kaitan penindasan dengan kelebihan sistem perundangan Islam Siapa boleh tolong saya Okey silakan Siapa tu? Nani Nani Saya Nani, saya nak cuba jawab cikgu. Okey silakan. Pada saya perundangan Islam ini apa perundangan Islam ini apabila diamalkan mm -hmm. kita akan dapat mengelakkan penindasan dan kezaliman daripada berlaku. Contohnya mm -hmm. mencuri. Mm, betul. Menzalimi orang. Okay, betul? Jadi bila ada perundangan Islam, dia uh -huh. dapat uh, elak jenayah ini daripada berlaku. Ya yeah, betul Ustaz. Tahniah ni. Okey okay, silakan nampak Hakim. Kita satu bagi satu terbaik untuk. Ah uh, okey alhamdulillah. Okey sebenarnya Hakim hmm. untuk yang ketiga dan yang keempat yeah? okey uh, iaitu menghindari perbuatan yang merosakkan akidah hmm -hmm. dan yang keempat ialah masyarakat akan sentiasa mentaati perintah Allah Subhanahu Mata Jadi hmm. empat kelebihan ini sebenarnya ialah kenapa Islam tu mampu untuk selesaikan semua masalah, semua jenayah, yeah. semua keburukan yang ada di muka bumi ini. Hmm. Inilah dia. Ya, inilah dia sebenarnya perkara yang boleh menjadikan perundangan Islam itu dapat membasmi semua jenayah yang berlaku dalam. Dunia ini. Yeah. Alhamdulillah. Betul, Ustaz. Ha, okay. Dan murid-murid uh, di rumah pun boleh cuba jawab Ustaz. Kan? Betul. Ha, dan mungkin mak ayah boleh bagi um, anggota hadiah lah ataupun sebagai reward. Ha, yeah. Kalau boleh jawab ha, soalan yang telah diajukan oleh Ustaz. Okey. Alhamdulillah. Okey. Ini ialah isi-isi penting. Isi-isi ha, hmm. penting yang mana pelajar atau murid yeah. boleh ambil sebagai nota penting untuk memahami kelebihan sistem perundangan. Islam itu tadi. Hmm. Okay kita ada pertama hidup aman. Okay yang kedua mengelakkan kezaliman apa tak? Kata-kata kunci tu hakim. Dia boleh bantu kita yeah. untuk mudah faham. Okay yang ketiga ialah mengelakkan diri daripada perbuatan syirik. Kan syirik menyamakan Allah dengan makhluk memang kita tak dibenarkan. Hmm. Dan yang keempat kita dapat sentiasa buat suruhan Allah SWT. Alhamdulillah hmm. lengkap sudah kelebihan sistem perundangan. Islam. Ya. Jadi itu antara kelebihan sistem uh, perundangan Islam, Islam maafkan saya dan uh, ustaz, apakah dia punya implikasi dia ustaz terhadap okay. uh, sistem perundangan Islam ini? Okey. Kalau kita mengabaikan sistem yeah. perundangan Islam ni hakim, dia memberikan kesan yang buruk kepada banyak aspek dalam kehidupan ni. Hmm. Eh, tapi untuk kita rungkai benda tu yeah. ataupun rungkai implikasi itu, boleh tak kita tonton satu video lagi mm -hmm. untuk membantu kita mengenal pasti implikasi yang berlaku kalau kita mengabaikan sistem perundangan Islam. Boleh? Mm, boleh Ustaz. Okey, silakan. Jom kita tonton video yang telah disediakan. Hani, aku risa tengok banyak sangat keburukan yang berlaku sekarang Buruk? Kau nak cakap aku buruk ke? Tak, bukanlah aku ni. Kau cantik, aku cantik. Cuma kau tak fikir ke apa akan jadi bila kita tak yakin dengan sistem perutangan Islam? Dia ya, tak ya juga. Mesti ramai orang buat jenayah kan? Betul tu. Lepas tu minum arak sampai mabuk. Tak kerosak akal nanti? Ya, lepas dah minum arak sampai mabuk tu, mesti orang akan buat perzinaan. Lepas perzinaan, mesti banyak anak luar nikah kan? Tapi ada lagi satu yang aku paling risau. Apa tu? Bila Uh, umat Islam sendiri tak yakin dengan sistem perlengkapan Islam yang Allah cipta. Itulah, mesti boleh merosakkan akidah kita kan? Mesti ramai orang buat syirik kan? Takut! takut. Hmm. Yeah. Amboi Syahmi, khusyuk tengok. Khusyuk <laughs> Syahmi <laughs> tonton video tersebut ya. Eh. <laughs> Okey ustaz apakah dia punya pengajaran dari okay, semu... video tersebut. Ha, terima kasih Hakim. Okey kepada semua murid yang berada di rumah dan juga di studio bersama-sama dengan saya. Okey sebenarnya dalam dialog tadi yeah. uh, dialog daripada uh, Hani dan juga Aisyah dia ada bantu kita untuk kenal pasti implikasi apa dia kesan buruk kalau kita tidak melaksanakan sistem perundangan Islam. Jadi saya minta bantuan kepada murid-murid uh, yang berada di rumah ataupun di studio. Ah okey. Hmm. Boleh tak bantu saya untuk cari isi yang pertama dalam dialog tu? Apa isi penting yang pertama yang ada dalam dialog? Okey. Siapa yang nak jawab silang angkat tangan? Okey, boleh bantu? Okey, siapa tu okay. Ilyas, silakan. Uh, saya nak cuba jawab. Okey, boleh boleh silakan silakan. Pada pada pendapat saya Pada pendapat saya yang pertama ialah boleh merosakkan akidah. ...maksudnya bila undang-undang yang Islam tidak diamalkan maka yeah. ramai orang akan buat perbuatan yang dilarang oleh Allah seperti menduakan Allah atau syirik. Ya, yeah. ya yeah, tepat sekali. Hmm. Tahniah Alia. Okey. Okey, apa Satu lagi abang Hakim? Silakan. Untuk ha. Alia eh. Untuk Alia abang Hakim buat Aliyah apa saja. Di mana eh? Okey, sini. Okey, alhamdulillah. Okey, okay, untuk yang kedua, mana-mana kawan-kawan yang boleh bantu kami di sini untuk kenal pasti. Oh. Terus, Aiman angkat tangan. Hmm. Ha, tak sempat nak tanya. Laju, Silakan, Aiman. Aiman. Okay. Okay, pada saya, isi kedua ialah jika kita tidak mengamalkan perundangan Islam ini, ia boleh mengancam nyawa kita. Seperti ah. ramai orang akan buat benda yang mengancam keselamatan diri mereka. Contohnya, sanggup bunuh diri bila pakwa cari makwa lain. Hmm. <laughs> Dahsyat. Macam ada pengalaman lah. Ya, yeah, memang. <laughs> Hidup kena move on, man. Jangan macam itu. <laughs> Okey, tanya <laughs> Ayam Mahaguru Ya, Silakan, Hakim. Bagi yeah. dia anugerah. Ya. Yeah. Okay, uh, Kawan-kawan, okay, bagi kami lagi isi yang ketiga. Apa isi penting yang ketiga dalam dialog itu? Okay, silakan, Syami. Uh, boleh saya jawab? Uh. Okey, boleh. Uh, pada saya, bila kita tolak perundangan Islam, ramai orang sanggup melakukan perbuatan yang boleh merosakkan akal mereka. Hmm. Mereka sanggup minum arak, arak boleh rosakkan kewarasan akal kita. Lepas tu, yang paling tak senonoh, ada yang suka tengok gambar atau video pornografi. Mm mm hmm. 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 tak patut, tak patut. Betul. Nampak tak? Itulah implikasi kalau tidak ada undang-undang Islam yeah. yang diterapkan dalam kehidupan kita. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, siapa lagi boleh tolong kami dapatkan isi penting yang keempat? Silakan. Okey. Siapa? Izian. Okey, Izian. Silakan. Okay, Izan, jangan Izan. lupa onkan mic. <laughs> Okey. Pada saya, jika seorang tidak mahu melaksanakan perundangan Islam, maka ia boleh menjahanamkan keturunan kita. Maksudnya, cool. hmm. bila berlakunya mengandung anak luar nikah tanpa pernikahan yang sah, anak itu uh, nak dinasak pada siapa? Jadi dosian cool. ada katanya. Jadi sebab tu kita kena pastikan perkahwinan tu menjadi keturunan kita diiktiraf dalam hukum Islam. Ya, Setuju 100%. Kalau bab perkahwinan mesti terus setuju ya. Saya memang laju, cikgu. Ha, iyalah. Okey, itu yang keempat. Okay, yang kelima, siapa yang boleh bantu kami? Ha, yang kelima untuk huraikan. Okey, silakan Nani. Okey, Nani silakan. Pada saya, ya. jika tidak mengamalkan perundangan Islam ia boleh menjatuhkan ekonomi yang halal Maksudnya, makin ramai orang yang buat aktiviti ekonomi haram Seperti riba, mencuri Semua tak kisah menindas orang lain asalkan dapat duit hmm. Alhamdulillah, lengkaplah jawapan ini yeah. okay. Alhamdulillah, nampaknya semua murid kita yang berada di studio Dan yeah. juga of pastinya berada di rumah Dapat kenal pasti dan dapat menghuraikan dengan baik Apa dia implikasi kalau kita tidak melaksanakan sistem perundangan hmm. Islam. Okey okey. Itu antara yeah. implikasi yang kita boleh dapat kan apa dia apabila sistem perundangan Islam itu tidak dapat dilaksanakan dalam kehidupan kita. Mm -hmm. ha, ini ni dia. Ni contoh-contoh. Ya. Yeah. Kan? Ya. Okey akidah rosak, nyawa tak selamat, okey, lepas tu akan manusia rosak, kan dan yang keempat berlaku pembuangan bayi dan yang kelima berlaku kezaliman dalam masyarakat. So ini implikasi dia hakim. Yeah. Kalau kita tak buat sistem perundangan Islam. So jadi kena buat kena hormati dan kena patuh sistem perundangan Islam supaya hidup kita akan jadi lebih aman damai harmoni. Taklah ada pasal bawah palam tadi. betul cikgu terasalah pula. Yeah. <silen Leaf> Okey <tuh> <Okay>. jadi <tuh Gothic> itu antara sistem perundangan Islam yang perlu kita patuhi ya cikgu Turn. supaya kita semua hidup dalam uh, ketenangan. Alhamdulillah. Okey cikgu tapi kalau bagaimana dengan kalau ada kawan kita kan jenis yeah? yang ...pertikai, cikgu. Apa ha, lah tak baguslah sistem perundangan Islam ni bagaimana cikgu? Okey, sebenarnya uh, hakim dan juga semua murid yang berada di rumah atau di studio, sebenarnya Islam itu perundangannya memang lengkap. Kenapa lengkap? Sebab dia dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kekurangan tidak akan ada wujud dalam sistem perundangan Islam. Cuma pelaksanaan tu mungkin ada kesilapan sikit sebab kita manusia. Yeah. Mungkin ada kesilapan, tapi ketetapan perundangan Islam Memang nyata tidak ada akan berlaku kekurangan ataupun ketidakadilan antara satu sama lain. Mm -hmm. Itu hebatnya sistem perundangan Islam hakim. Yeah. Kena hormat, kena contohi dan juga kalau tengok zaman Nabi, itulah dia. Panduan yang perlu ada dalam menetapkan sistem perundangan Islam itu sendiri. Okey, baik. Terima kasih Ustaz. Dan sama -sama. banyak lagi yang ingin kita belajar bersama dengan Ustaz Muhammad Zazali. Yes. Tetapi untuk biasa kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam slot menengah atas. Dulu saya pelik kenapa ada sistem perundangan Islam dengan sistem perundangan konvensional. Pelik saya. Tapi bila saya dah tahu, rupanya sistem perundangan Islam ni lengkap dan bersifat syumul. Syumul tu apa pula? Syumul tu maksudnya perundangan Islam ni lengkap dalam segenap aspek dalam kehidupan. Didik TV KPM TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam slot menengah atas masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Muhammad Zazali Muhammad Zain Ketua Panitia Tasawur Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Suria Perdana Batu Pahat Johor. Yes, Bagaimana setakat ni murid-murid dalam talian boleh kita teruskan? Ada tak yang tak faham? Yang nak tanya kepada ustaz? Kalau ada buat begini, kalau tak ada buat begini. Ha. Tak dia. Eh? Okey, tak dia. Okey, setakat ni mereka faham, Ustaz? Apa kata kita uji mereka. Ya, betul. Ha ah, ha, ha. okay, kita nak uji kefahaman mereka. Tengok uh, gambar ini. Yeah. Okey. Okey, ada gambar tentang jenayah mencuri dan persoalan yang perlu difikirkan oleh kita semua. Bagaimanakah sistem perundangan Islam dapat mengatasinya? Bincangkan. Ya. Yeah. Okey, ada sesiapa yang boleh bantu kami ah uh, untuk kenal pasti adakah ia betul atau tidak? Okey, siapa itu? Alia. Alia. Okay. Yeah. Silakan, Alia. Perundangan Islam adalah undang-undang yang mencegah sesuatu jenayah tidak berulang lagi. Bila masyarakat takut tengok hukuman itu, mereka akan takut untuk melakukan kejahatan. Situasi ini menjadikan negara kita aman. Oleh itu, kita mestilah mengelakkan diri daripada melakukan jenayah. Ya. Yeah. Alhamdulillah. Lengkap jawapan dia, Hakim. Betul, Ustaz, ya? Alia, betul. Okey. Okay. Itu adalah... Apa yang dikatakan tentang bagaimana Islam dapat mengatasi jenayah mencuri daripada berleluasa. Hmm. Okey, tanya Alia, pandai Abah hak okay, untuk buat. Okey, satu terbaik untuk Alia. Okey, last, uh, terakhir, ada sesiapa yang boleh bantu untuk jawapan yang lain? Yang boleh kita kongsikan dengan kawan-kawan di rumah? Okey, Aiman? Ah, Aiman. Okay. Perundangan Islam bersifat adil kerana hukuman dijatuhkan bila dia didapati bersalah. Kalau ...tak ada bukti yang cukup, maka ia akan dilepaskan. Keadilan ini akan menjadikan perundangan Islam... ...akan dipandang tinggi oleh masyarakat. Oleh itu, kita mesti yakin nak perundangan Islam... ...supaya jenayah tidak lagi berlaku dan berleluasa. Yeah. Alhamdulillah. Tahniah. Tahniah. Mantap jawapan tu Hebat. Nampak sangat, Hakim. Murid-murid yeah. kita yang berada di studio... ...dan mungkin juga berada di rumah, yeah. dia faham tentang sistem perundangan alhamdulillah. Islam alhamdulillah okey satu terbaik untuk Aiman okey alhamdulillah okey seterusnya okey so hari ini sebenarnya apa dia, Hakim Kita nak hmm. tengok adakah murid-murid kita yang berada di studio hari ini dan juga yang berada di rumah dapat rumuskan pembelajaran kita pada hari ini hmm. jadi saya nak minta bantuan bantuan murid-murid cemerlang kita cuba kongsikan dengan kami Okay, apakah dia uh, uh, rumusan ataupun apa yang pengajaran yang kamu dapat dalam pembelajaran kita pada hari ini silakan okay. siapa siapa yang nak mulakan dahulu selangkak okay. tangan rumusan okey okey ah, silakan, silakan. islam ya yeah, betul uh, saya tapi uh, apa yang saya ingat kalau uh, kita mestilah yakin dengan sistem perundangan Islam kerana ia merupakan perundangan yang dicipta oleh Allah SWT. Bila Allah cipta, maka ia adalah undang-undang yang sangat lengkap. Ha. Dan ada satu lagi, sistem perundangan Islam juga menekankan kepada matlamat menjaga agama, menjaga nyawa, akal, keturunan dan harta daripada dirosakkan. Okay, so apabila semua ini dijaga maka masyarakat akan hidup lebih aman dan harmoni. Ya. Yeah. Alhamdulillah. lengkap jawapan Tahniah. dia hakim. Ha, nampak okay. tak? Maco, sama macam macam hakim. itu yang kita setuju dengan jawapan-jawapan okay. daripada Izul mm -mm. Islam. So sebenarnya rumusan pada hari ini ialah yang pertama kita kena tahu apa dia maksud sistem undang-undang Islam tu. So, bila kita tahu maksud tu maksudnya kita tahu bagaimana kita nak melaksanakan sistem yeah. pengundangan. Islam. Hmm. Okey, yang kedua kita kena tahu matlamat dia. Sesuai balik matlamat sistem perundangan Islam ada lima. kita hmm. nak menjaga agama, menjaga nyawa, menjaga keturunan, menjaga akal dan menjaga harta. Okey, yang ketiga kita nak tahu kelebihan-kelebihan sistem pelaksanaan perundangan Islam iaitu kita kena dapat hidup yang aman, masyarakat tak bergaduh, alhamdulillah. Okey, dan yang keempat ialah kita nak tahu kesan implikasi Aa, akimat kalau kita mengabaikan sistem pun dengan Islam ni akim antaranya ialah hidup kita akan berjadi huru-hara orang bergaduh suka mencuri suka merompak ambil pelang rumah orang sebelah Oh, bahaya bahaya bahaya, ya, bahaya. betul <laughs> okey ustaz kita pun sudah berada di penghujung uh, kelas untuk uh, tasawur Islam ni mungkin ustaz ada sedikit nasihat dan juga uh, rumusan secara seluruh tentang uh, mata pelajaran kita hari ini untuk murid-murid uh, dalam talian juga yang berada di rumah ustaz silakan Okey, terima kasih Hakim. Okey, sebenarnya untuk panduan kepada murid-murid yang berada di studio dan juga yang berada di rumah, dalam kita memahami konteks sistem perundangan Islam, kita kena tahu bahawa sistem perundangan Islam itu adalah sebuah sistem yang berbeza dengan sistem konvensional. Yeah. Jadi dalam perundangan Islam ia adalah lengkap, dia bersifat syumuliyah iaitu lengkap, dia bersifat rabbaniyah iaitu perundangan yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang paling penting dia bersifat waqi'iyah Yeah. iaitu praktikal semua orang boleh melaksanakan sistem perundangan Islam itu sendiri dan yang paling penting kena yakin bahawa apabila kita melaksanakan sistem perundangan Islam itu sendiri kita tahu kelebihan dia apa dan yang paling kita takut kalau kita menolak sistem perundangan Islam kita boleh merosakkan akidah kita hmm, itu yang paling kita takut yeah. sebenarnya hakim dan ustaz di manakah murid-murid kita boleh dapatkan latihan pengukuhan untuk mata pelajaran tasawur Islam ini Okay, sebenarnya ada banyak tempat yang murid boleh dapatkan maklumat lanjut yeah. tentang sistem perundangan Islam antaranya ialah daripada buku teks dan juga daripada bahan-bahan yang diterbitkan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia tapi hmm. jangan lupa ada juga uh, video yang disediakan tentang uh, apa sistem perundangan Islam daripada bahan-bahan KPM Perkasa tu sendiri uh, hmm. boleh rujuk di situ situ hmm. ada banyak semua subjek ada. Alhamdulillah. Okay. Ya, Baik. Saya. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Zazali Muhammad Zain, Ketua Panitia Tasawur Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Suria Perdana Batu Pahat Johor. Ustaz, saya minta maaf saya kalau tersasul panggil cikgu, ustazah dan ustaz. Saya minta maaf ya. Ustaz. Saya. Ya. Yang ustazah tu si pilih sikit. <laughs> Baik. Dan terima kasih juga kepada murid-murid dalam talian dan anda yang menonton dari rumah. Senyum nampak gigi, ada rezeki jumpa lagi. Sebelum kita akhiri kelas kita, jom kita dengarkan penceritaan dari Ustaz Muhammad Zazali tentang ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Radu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha qatutqad wala tamutunna illa wa antum muslimun. Surah Ali Imran ayat 102. Maksudnya wahai orang-orang yang beriman bertakwalah dengan sebenar-benar ketakwaan kita kepada Allah dan janganlah kamu sekali mati dalam keadaan kamu tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini kita perlu tahu dalam Islam Allah telah menetapkan yang kita kena bertakwa kepadanya. Bila kita bertakwa kita kena patuh kepada semua perintah Allah dan tinggalkan semua larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang paling penting. Dan yang paling penting, kita kena patuh undang-undang supaya kita hidup aman, damai dan terus masuk ke dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Itu yang paling penting. Dan paling penting sekali, jaga akhlak, jaga ibadat kita kepada Allah untuk kita masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah. TV KPM